Hai. Hai. Ibas. Ya. Bodoh COVID, bodoh. Bau nacha nasi ayam. Mantap. Cantiknya Isa, berkilat hari yes. ini. Nampak bercahaya kan Tina? Bercahaya. Betul? Hari ni kita akan main game tengok betul-betul. Kau betul lah ni? Betul lah? Sini ni. Tunjuk sikit muka korang tengok betul-betul sana. So korang akan tengok klip video dan aku akan tanya soalan tentang video tadi. Siapa yang betul dia akan menang. Sekali je boleh tengok. Okay, ready? Ready! Video yang pertama. There's so much that I can't see. I don't know what am I looking. Okay. Alright, dah. Dah. Berapa banyak lampu dalam? 8. 8. 6. 6. 6. 6. Salah. 6. 8. 7. 7. Aku kira juga tau. Aku legit aku kira. Sampai hujung lah agak-agak bro. Itulah aku kira bocor. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7. Oh my god. Mula-mulakan dia tutup dengan badan dia dekat belakang sekali. Ya. Wow. Aku kira depan ni je. Siapa nama lagi tu? Ryan Gosling. Tak, aku tak. Apa yang lagi tumpas dekat pakcik tadi? Topi. Betul. Ha, topi, topi. Ya, yeah. Ini lobak merah topi. Aku punya betul. So betul lah perempuan ni memang ingat semua benda. Of course. Oh, okay, ni susah doh. Berapa dalam lagi kita masuk dalam tanah? Ha? Berapa? Eh, kau hajar gila. Gua dah berapa? Sampai sampai pinggang. Sampai ke bahu. Sampai kaki. 7 kaki? Kelapa! Kelapa! Berapa dalam? Dia terbenang kepala. 5 kaki 9 inci. Dia terbenang kepala je. Sedada? Kenapa? Tertimbun sepenuhnya. Betul! Seluruh badan! Sepenuhnya ke? Kaki dia ada. Seluruh badan. Kalau kau cakap satu badan tadi. Tak cakap. Pukul berapa waktu sini berlaku? Kat mana jamnya? 3 PM. Petang. Tengah hari. Tengah hari. Petang. Dia macam siang lah. Betul. Siang. Satu hari. Siang. Di waktu siang. Betul. Yes. What? No. No. Sherlock. Kita punya producer tak pandai tau. Exactly. Dia tak ada specific time. Exactly. Kita ni, kita berijazah. Yes. Gila. We are very detailed. Kita right? Artis. Oh, okay. Okay. Nyatakan color maroon atau merah tadi. Maroon, biru, kuning dengan apa lagi tu? Putih. Okay, merah, maroon. Blue, cyan, biru, kuning, hijau. Biru, merah, kuning, hijau. Salah. Huh? Okay. Pink. Betul. No, pink, blue, green, yellow. Merah jambu. Zik, tak betul lagi Zik. Oh my god, Zik. I will let you win the next one. Janganlah macam tu, laba. Cabar kelakian aku. MK pakai cincin kat jari mana? Jari ni. Kiri. Telunjuk dia. Tangan kiri. Ya. Jari ni. Cincin. Jari telunjuk. Cincin. Yes! Maaf aku terluka. Tu cincin ke? What do you call this, jari? Telunjuk. Kelunjuk. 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 Ah, Jenny. Jomil shoot. Siapa yang kena mata lagi? Jenny. Betul.
Lisa. Jenny. Betul. Ah, tembak. Elsa. Jisun. Lisa. Oh, Rosie. Rosie. Lisa. Lisa. Rosie. Jisoo. Jenny. Aku tahu tau. Aku tahu tau. Cuma tak sempat je. Aku tahu Lisa. Yang lain aku tak tahu. Apa color kuku rose tadi? Astagfirullahalazim. Kuning. Green. Kuning. Betul. Merah jambu. Kuning. Hijau yes. Kau nampak? Kalau Blackpink kau bagi aku. Apa bentuk yang ada dekat gelang Dora tadi? Bintang! Bintang! Bulan. Bunga. Betul. Bunga. Betul. Ta. Mikrofon. Mikrofon. Really? Dora bling bling. Jawapannya adalah bunga. Aku sebut flower tadi? Yes! Fuck. Oh my god! Aku dah agak, aku tunggu. Berapa banyak buah yang ada kat bakar Dora tadi? Wah, apa benda? Satu. Satu, buah jenis. Dua. Tujuh. Tiga. Sembilan. 15. Sembilan. Makan Dora. Dua, tiga, empat, lima. Tujuh. Empat, lima. Tiga. Empat. Lima. Enam. Dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Satu. Tiada dua. Oh, actually tak ada buah pun. Betul. Mana ada buah? Ha. Sebab tu I tanya dia, ada buah ke belakang tadi? Kira tadi. Waktu aku cakap, aku nampak pokok di belakang tu. Tak ada. Ya, tak ada buah pun. Kira jawab. Oh, macam. Oh my god, there's nothing at the back! Kelakarlah producer ni. Aku rasa macam bila tengok video tu, aku terus fokus something yang aku rasa macam kau akan tanya pasal benda tu. I think of like potential question Nash akan tanya. I'm focusing, tapi focus on the wrong like wrong item tau. Betul, like betul. Dora tu, I'm looking at the tikus. Tapi bila kat part Blackpink tu, yang tu aku boleh. Tapi ada setengah-setengah soalan tu memerlukan jawapan yang memerlukan kebodohan. The title, tengok betul-betul. Tapi the question, how much, how many, you know? Exactly, Len. Bruh. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe Lobak Merah. Bye!